Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini 2 Oktober 2025. Tinggal 5 hari saja lagi untuk genap 2 tahun Tufan Al-Aqsa. Masya-Allah. Panjangnya perjuangan. Sebenarnya dia bukanlah bermula 7 Oktober 2023. Telah bermula jauh lebih awal daripada itu. Tapi setakat bermula daripada 7 Oktober 2023 hingga sekarang dah lebih 66000 yang syahid dari kalangan saudara-saudara kita di Gaza. Yang syahid dah lebih 66000. Yang cedera dah hampir ataupun lebih 170000. Kemusnahan bangunan dah lebih 200,000 termasuk rumah, sekolah, rumah ibadah dan hospital. Pelbagai pihak dari kalangan rakyat jelata pelbagai negara sama ada muslim bukan muslim bangkit untuk membantu saudara-saudara kita di Gaza membantu perjuangan mereka untuk mempertahankan hak mereka, tanah air mereka. Dan terkini, rombongan daripada GSF dan FFC telah belayar makan masa berhari-hari, tapi akhirnya telah ditahan dan dihalang oleh musuh dojana. Alhamdulillah. Tahniah kepada mereka yang telah terpilih, kepada mereka yang telah mengorbankan nyawa, harta, keluarga, kesihatan, keselesaan dan kerehatan demi untuk menyampaikan satu message, message kemanusiaan demi untuk melakukan satu misi iaitu memecahkan kepungan yang sangat zalim yang dilakukan oleh musuh. Berjaya atau tidak sampai ke matlamat yang diinginkan itu adalah urusan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi sebarang usaha yang dilakukan walaupun kecil tetap besar nilainya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Bayangkan Allah Subhanahu Wa Taala menilai apa saja amalan kita walaupun sebesar zarah. Jadi mungkin kita rasa aduhai penatnya pergi ya belayar beredah lautan mabuk lauk berhari-hari akhirnya tak sampai juga ke destinasi. Tak ada kekecewaan, tak ada putus asa, tak ada kekesalan kita merancang Allah subhanahu wa ta'ala yang merancang dan Allah merancang yang terbaik buat hambanya Allah berjanji orang yang dizalimi pasti akan ditolong sama ada lambat atau cepat hanya masa saja yang menentukan tapi kemenangan pasti datang Kemenangan pasti berpihak kepada kebenaran dan keadilan. Dan pihak yang zalim Pasti akan menerima balasan yang setimpal daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allahlah sebaik-baik pembalas. Jadi, apakah peranan kita yang belum terpilih untuk pergi berjuang bersama dengan mereka? Apa peranan kita? Sekurang-kurangnya ada empat perkara yang kita mesti teruskan. Jangan berhenti. Yang pertama faham dan yakin akan isu yang sebenarnya. Palestin bukan isu orang Palestin. Palestin adalah tanah wakaf yang diamanahkan kepada kita semua sebagai umat Islam. Di Palestin terletaknya Masjid Al-Aqsa kiblat kita yang pertama tempat Isra dan mi'rajna nabi sallallahu alaihi wasallam jadi kita semua mesti wajib mempertahankan palestin walau dengan apa cara sekalipun jadi yang pertama kita kena benar-benar faham dan yakin isu ini dari sudut pandangan yang sebenar sudut pandangan agama sejarah sebagainya tidak cukup kita hanya faham Kita mesti sebarkan kepahaman ini Sebarkan hakikat ini Mungkin di sana ramai lagi yang tak faham ya, Kenapalah sibuk-sibuk sangat Nak tolong orang Palestin ni Jadi jangan berhenti Kita sebarkan Dengan apa cara apa cara yang kita mampu sebarkan yang penting jangan berhenti ikuti perkembangannya setiap hari dari semasa ke semasa dari sumber yang sahih itu yang pertama faham sebarkan dan yang kedua adalah doa doa jangan lupa doa adalah senjata orang beriman Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam uh, satu ayat surah An-Nisa ayat 102 ya iaitu ketika Nabi SAW berada dalam medan perang Allah suruh Allah perintahkan untuk solat dipanggil syiddatul khauf solat dalam keadaan perang itu ada kaedahnya tersendiri Solat Mula-mula sekumpulan solat Yang sekumpulan lain pula berkawal Dan kemudian gilir pula Ya kan Jadi kenapa alasan Allah suruh Solat dengan cara tertentu ketika perang tu Satu poin yang Allah ingatkan Wadalladhi nakafaru lau Ah, lawa apa? Tak filu, tak fulun ke tak filu ya? Tak filu na, kamu lalai. An asli Maknanya orang kafir yang dia sangat harap dia bercita-cita agar kamu leka dari senjata-senjata kamu. Jadi kalau orang Islam leka daripada senjata, maknanya lupa mana nak letak senjata ni, mana nak guna senjata dan sebagainya. Ah ha, walaupun sibuk ibadah, tak boleh lupa senjata. Jadi apa lagi nak letak senjata? Jadi tak boleh lupa. Jadi senjata yang ada pada kita sekarang ialah doa. Jadi orang, -orang kafir sukalah kalau kita lupa doa tu. Ha, kan. Jadi senjata doa ni senjata yang tak boleh dipintas oleh musuh tak boleh dihalang, tak boleh dipintas, tak boleh disekat. Terus sampai kepada sasaran. Jadi doa berterusan. Jadi orang kafir suka kita lalai dari senjata kita. Lalai dari senjata pun Allah ingatkan supaya kita jangan lalai. Apa lagi nak letak senjata. Ya, sebagai pel Sebagaimana pelan damai yang dikemukakan oleh Presiden Amerika tu yang mana uh, menurut penganalisis semua pelan itu berpihak kepada keuntungan Israel kan? Uh, termasuklah nak suruh pejuang Palestin meletakkan senjata mereka jadi Allah Subhanahu Wa Taala ingatkan lalai dari senjata pun jangan apa lagi nak letak senjata kan pihak yang dijajah yang dizalimi kena letak senjata yang penjajah bermaharaja lela nak tembak nak serang nak bom ikut suka dia. Jadi kita tak ada senjata fizikal jangan lupa senjata kita yang paling penting yang paling ampuh yang tak dapat dipintas yang tak dapat dihalang tak dapat disekat oleh musuh kita iaitu senjata doa. Doalah sepanjang masa pagi petang siang malam selagi daya. Dan setiap doa Allah Allah dengar, Allah catat, Allah bagi pahala. Walaupun kita tidak nampak doa itu termakbul sekarang, tapi dia tetap tersimpan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tiba masa Allah akan laksanakan janjinya. Yang ketiga sumbangan Jangan berhenti menyumbang. Sedikit atau banyak, jangan berhenti sumbang, menyumbang melalui pertubuhan-pertubuhan yang kita yakini ketelusannya, amanahnya, kesungguhannya menghantar bantuan kepada saudara-saudara kita di sana. Tidak ada sumbangan yang kecil. Insya-Allah Walaupun sebesar zarah Ingat ya Walaupun sebesar zarah Tetap ada nilainya Di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala Yang penting Jangan berhenti Selagi Palestin belum menang Maka tanggungjawab kita Untuk Memberi sumbangan Dengan harta dan jiwa Tetap berterusan Jadi jangan lupa Jangan berhenti menyumbang sama ada sedikit atau banyak berdasarkan kemampuan rezeki yang Allah kurniakan kepada kita wa anfiqu mimma razaqnakum Allah sebut berilah infak daripada apa yang kami rezekikan kepada kamu kan Allah tak kata infaklah harta kamu tapi Allah kata daripada rezeki yang kami berikan kepada kamu jadi supaya kita sedar bahawa apa yang ada pada kita harta yang ada pada kita ini adalah rezeki yang Allah kurniakan jadi bila Allah boleh beri rezeki pada kita sebelum kita infak jadi apalagi selepas kita infak Allah tidak akan berhenti memberi rezeki ha, jadi itu hikmahnya kenapa Allah guna term mimma razaqnakum daripada apa yang kami rezekikan kepada kamu. Jadi harta yang ada pada kita sedikit atau banyak semuanya rezeki daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila kita keluarkan rezeki Allah beri, insya-Allah Allah akan tambahkan lagi rezeki itu. Jadi itu beberapa perkara yang kita boleh Lakukan, terus lakukan, wajib lakukan. Semoga kita bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ada jawapan bahawa kita telah lakukan sedaya mampu kita. Sedaya mampu kita. Uh, mungkin kata menurut uh, bahasa uh, apa ni, Tuan ZRA. Kita tak boleh buat yang terbaik mungkin betul lah juga sebagai manusia kan kita tak mampu buat yang terbaik tapi kita buat yang termampu sekadar mampu kita jadi apa yang kita boleh buat yang kena terus buat faham isu dengan betul sebarkan maklumat yang sahih yang kedua doa senjata yang tak boleh dipintas dan yang ketiga sumbangan Sumbangan ini bukan sedekah tau Sumbangan ini adalah kewajipan Allah seru kita Supaya infak Apa yang Allah rezekikan Kepada kita Wa anfiku Mimma razaqnakum Okey Mudah-mudahan Kita semua dikuniakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala istiqamah dalam usaha kita memberikan sumbangan walaupun kecil dalam membebaskan bumi yang diberkati semoga dengan usaha yang sedikit ini dan dengan cintanya kita kepada para pejuang yang di lapangan sana kita berpeluang untuk Allah himpunkan kita bersama mereka di akhirat kelak. Sebab Nabi SAW bersabda, almaru ma'aman ahabba yaumal qiyamah. Seseorang itu akan dihimpunkan bersama dengan orang yang dia sayang pada hari kiamat nanti. Kita sayangkan saudara-saudara kita di Gaza, kita sayang kepada para juara para pejuang kita sayang kepada para syuhada kita sayang kepada anak-anak yatim yang ditinggalkan kita sayang kepada balu-balu yang kehilangan tempat bergantung kita sayang kepada semua mereka yang berada di atas landasan kebenaran dan keadilan jadi dengan kasih sayang kita Maka kita berusaha sedaya yang kita mampu Kita harapkan dengan usaha kerdil ini insya Allah Allah himpunkan kita bersama dengan mereka Amin Ya Rabbal Alamin Allahumma sur ikhwanana al-mujahidin fi Palestina. Allahumma Allahumma surhum wa ayidhum Allahumma surhum nasran azizah Allahumma rizukuhu minat tayyibat. Fa anta khairul raziqin. Rabbana alaika tawakkalna. Wa ilaika anabna. Wa ilaika almasir. Sekian dulu untuk kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.